Minggu ketiga, perbicaraan kes berkaitan penyelewengan dana SRC International berlangsung agak tegang. Suasana itu berlaku selepas tertuduh iaitu Dato' Sri Najib enggan menjawab secara langsung terhadap soalan timbalan pendakwa raya Dato' V. Sitambaram. Rangkuman minggu ini memberi fokus kepada isu tanda tangan di dokumen SRC dan pengeluaran cek RM2.5 juta dari akaun peribadinya di M-Bank. Apabila diminta mengesahkan tanda tangannya pada salinan dokumen semasa disiasat SPRM, tertuduh sebaliknya memberi jawapan dia bersetuju hanya pada ketika itu. Bagaimanapun, selepas mendengar kesnya di mahkamah, dia mula sangsi dengan kesahihan tanda tangan. Hatin dan menyedari kehilangan coklat ketika kediamannya diserbu pada Mei 2018 tetapi tidak peduli terhadap wang dimilikinya. Tertuduh juga memberi jawapan berbeza mengenai kesahihan tanda tangannya pada minit mesyuarat Kementerian Keuangan diperbadankan MKD untuk membolehkan pindaan ke atas memorandum dan artikel persatuan MQA 1 MGB.